kadar keboleh jangkitan COVID-19 di Malaysia catat penurunan untuk hari kedua berturut-turut. Pada Sabtu, ia susut ke 1.18 berbanding 1.19 hari sebelumnya. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah ingatkan rakyat supaya tidak ulangi kesilapan sama mengabaikan prosedur operasi standard SOP ketika sambutan Aidiladha selasa ini. Keapaan masyarakat abai SOP ketika sambutan Aidilfitri lalu jelas beliau punca jangkitan COVID-19 meningkat. Polis tidak akan lagi terima dokumen MITI sebagai kelulusan pergerakan yang sah untuk merentas negeri. Peraturan ini berkuat kuasa bagi tempoh 18 hingga 21 Julai 2021 bagi semua pergerakan rentas negeri. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.